Endra Mahkota, lepas tu menteri menjawab. Terima kasih. Bawa maksud B24, saya nak bertanya berkenaan dengan 40,300 di muka surat 12. Apa yang dipohon dalam raundan tambahan hari ini, iaitu untuk meluluskan RM5 juta yang dikatakan tambahan untuk sebagai kos membiayai operasi Malaysian Automotive Institute untuk 2 tahun. Kalau keterangan diberi sini untuk 2 tahun sahaja, sehingga syarikat atau institut ini boleh beroperasi dengan dana sendiri. Semakan saya dalam anggaran belanjawan yang lalu telah ada 2 tahun. Dikata 2 tahun saja kalau di sini. Tetapi dalam belanjawan yang lalu telah ada 2 tahun ke belakang. Saya nak tahu apa yang berlaku sebenarnya, dan jumlahnya adalah tercatat berlainan dengan yang telah pun diluluskan terlebih dahulu di bawah kepala 40,300 juga. Kalau boleh rujuk kepada raundan undang buku belanjawan anggaran belanjawan 2011 yang dibentangkan dulu, muka surat 326. Ada di sini jumlahnya dicatat sebanyak 8,959,100. Tetapi di sini anggaran 2011 yang telah diluluskan cuma dicatat 2,299,500 sahaja. Ada perbezaan yang cukup ketara juga sebab jumlah yang diminta ni tak banyak. Cuma tambahan 5 juta dikatakan nak beri kepada institut Automotive Malaysian Institute, Malaysian Automotive Institute. Saya nak tahu daripada kementerian apa taraf institut ini, adakah institut ini telah pun punya ahli lembaga pengarah masing-masing yang telah dilantik, dan sekiranya ada, bila institutnya boleh berdiri sendiri sebagaimana dikatakan untuk 2 tahun sahaja. Tapi semakan saya memang sebenarnya bukan 2 tahun, telah 2 tahun sebelum pada ini pun telah menerima bantuan ataupun digunakan di bawah 40,300 di bawah dasar sektoral dan khidmat industri, perkara yang sama. 100,100 tugas rasmi luar negara. Kita diminta untuk diluluskan sekarang ni permohonannya 8,123, maknanya 8,100,000 untuk tujuan membiayai pelibatan delegasi Malaysia dari semua kementerian untuk mesyuarat rundingan yang disebutkan tadi, itu Trans-Pacific. Saya nak tahu kenapa ada perbezaan di antara jumlah yang telah diluluskan lebih awal dulu dengan apa yang tercatat dalam muka surat 13 ni. Di sini dicatat sebanyak 8,313,500 yang telah diluluskan dalam belanjawan yang lalu. Tetapi dalam anggaran tambahan yang diminta ni dicatat juga anggaran yang telah diluluskan dulu, sepatutnya angka saya sebut tadi, tapi dicatat sini 8.4. Ada perbezaan walaupun sedikit, 87,000, tapi untuk tujuan membiayai setakat membiayai menghadiri persidangan 87,000 tu agak ada ertinya juga. Dan sekaligus kita nak tahu lah, sebab ini adalah belanjawan tambahan, dan aspek dalam jawatan kuasa ni, peringkat jawatan kuasa ni memang itulah sebenarnya yang sepatutnya saya fokuskan. Terima kasih.